Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, bertemu lagi dengan Ustaz Afnan. Pada hari ini, kita akan mempelajari subjek sains tahun 3 pada unit 3 iaitu manusia. Okey, di bawah tajuk kelas makanan. Okey, jadi Sebelum tu, Ustaz nak anak-anak murid start semua sila buka buku teks sains tahun 3 pada muka surat 40. Di akhir pembelajaran ini, kamu dapat yang pertama, memberi contoh makanan bagi setiap kelas makanan. Yang kedua, menyatakan kepentingan makanan mengikut kelasnya kepada tubuh manusia. Okey, baik. Jadi seterusnya kita akan masuk kepada kelas makanan. Okey, jadi ustaz nak cuba kamu perhatikan berdasarkan rajah yang ustaz buat dekat sini, cuba kamu teka agak-agak ada berapa kelas makanan yang perlu kamu ingat. Ha, cuba kamu perhatikan. Cuba teka berapa? Ya, betul. Pandai. Jadi, kelas makanan yang perlu kamu ketahui mempunyai sebanyak tujuh. Ha, tujuh kan? Betul. Tujuh kelas makanan. Okey, jom kita lihat yang pertama. Kelas makanan yang pertama ialah karbohidrat. Okey, ingat. Yang pertama ialah karbohidrat. Okey, seterusnya kelas makanan yang kedua ialah protein. Ha, kelas makanan yang kedua ialah protein. Seterusnya, kelas makanan yang ketiga ialah lemak. Ha, ingat kelas makanan yang ketiga ialah lemak. Okey, seterusnya kelas makanan yang keempat ialah vitamin. Okey, kelas makanan yang keempat ialah vitamin. Okey, seterusnya yang kelima ialah pelawas. Ha, kelas makanan yang kelima ialah pelawas. Okey, seterusnya yang keenam ialah air. Kelas makanan yang keenam ialah air. Okey, seterusnya yang ketujuh dan yang terakhir ialah mineral. Okey, jadi dekat sini bermakna kelas makanan yang perlu kamu ketahui mempunyai sebanyak tujuh. Ha, tujuh. Yang pertama, karbohidrat. Yang kedua, protein. Yang ketiga, lemak. Yang keempat, vitamin. Yang kelima, pelawas. Dan yang keenam, air. Yang terakhir, mineral. Okey, jadi sebelum kita masuk uh, ke dalam selat yang seterusnya, Ustaz nak cuba kamu ingat. Uh, cuba kamu pause sebentar video ini sebelum kita masuk kepada selat yang seterusnya. Okey, baik. Seterusnya kita akan masuk kepada kelas makanan yang pertama iaitu karbohidrat. Okey, mesti kamu tak tahu lagi kan apa itu karbohidrat kan. Okey, jom kita lihat sama-sama. Apa itu karbohidrat? Okey, karbohidrat ialah memberi tenaga kepada tubuh badan. Okey, memberi tenaga, memberikan tenaga kepada tubuh badan. Okey, tubuh badan siapa? Tubuh badan manusia, iaitu tubuh badan kita. Okey. Jadi kita dah tahu kan apa itu karbohidrat. Okey, mesti kamu nak tahu pula apa contoh makanan bagi karbohidrat. Okey, jom kita lihat sama-sama. Contoh makanan bagi karbohidrat. Baik, yang pertama ialah nasi. Ingat, contoh makanan bagi karbohidrat yang pertama ialah nasi. Seterusnya yang kedua ialah roti. Okey, roti yang kedua. Seterusnya yang ketiga ialah mi ataupun past Okey, mie ataupun pasta. Okey, pasta ni terbahagi kepada dua. Ah, ha, pasta yang pertama ialah makaroni yang kamu nak makan tu. Makaroni. Ha, Ustaz buat M untuk makaroni. Seterusnya, bagi pasta yang kedua ialah spaghetti. Ha, Ustaz buat S untuk spaghetti. Okey, jadi ingat. Pasta terbahagi kepada dua, makaroni dan spaghetti. Jadi, mesti kamu suka makan kan spaghetti ataupun makaroni dekat rumah, betul tak? Ha, bagus. Okey. Jadi, ingat. Ketiga-tiga ini ha, dapat memberikan tenaga kepada tubuh badan kita. Ingat, karbohidrat. Kata kunci karbohidrat ialah memberi tenaga kepada tubuh badan kita. Dan kamu perlu ingat juga. Contoh makanan ialah nasi, roti, mie ataupun pasta. Okey, seterusnya kita akan masuk kepada kelas makanan yang kedua iaitu protein. Apa itu protein? Okey, protein ini amat penting untuk tumbesaran tumbuh manusia. Okey, jadi maknanya dekat sini jika kamu nak membesar dengan tubuh badan sihat dan kuat, maka kamu perlu memakan makanan yang mempunyai Ha, khasiat protein yang tinggi. Okey. Selanjutnya kita akan masuk kepada contoh makanan bagi protein. Okey, contoh makanan bagi protein yang pertama ialah ayam. Ha, ayam ni mesti menjadi kesukaan makanan kamu kan? Ha, kebanyakan orang suka sangat memakan ayam. Okey, jadi ayam ini dapat memberikan uh, protein kepada tubuh badan kita. Okey, seterusnya yang kedua ialah ikan. Okey, ingat, untuk protein, aa, ikan juga dapat memberikan protein kepada tubuh badan kita. Okey, dan yang terakhir ialah daging. Ah daging juga dapat memberikan aa, protein untuk tubuh badan kita untuk membesar dengan sihat dan kuat. Okey, baik. Seterusnya kita akan masuk kepada kelas makanan yang ketiga iaitu lemak. Ha, jadi, mesti kamu tertanya-tanya kepada ustaz kan lemak. Bukankah lemak tu bahaya untuk badan kita, ustaz? Ha, siapa cakap macam tu? Okey, jom kita lihat apa kelebihan lemak ini. Okey, lemak penting untuk memanaskan badan. Ha, jadi, lemak ni penting untuk memanaskan badan kita. Tetapi, perlu kamu ingat bahawa uh, untuk uh, makan makanan yang mempunyai lemak, kamu tidak boleh mengambil secara berlebihan. Ha, nanti boleh membahayakan kesihatan juga. Ambil dalam kuantiti yang sedikit sahaja. Makan untuk kuantiti yang sedikit sahaja pada setiap hari. Okey, seterusnya, contoh makanan bagi lemak ialah yang pertama, iaitu minyak. Haa, minyak. Okey, seterusnya, yang kedua ialah keju. Ha, mesti ramai dekat sini suka makan keju kan? Ha, okay. Jadi keju juga ter terdapat di dalam uh, makanan yang mempunyai lemak. Okay. Dan yang terakhir ialah kekacang. Okay. Jadi ingat ketiga-tiga ini mempunyai khasiat makanan lemak. Okey, seterusnya kelas makanan yang keempat ialah Mineral. Apa pula kepentingan mineral terhadap tubuh badan kita? Ke. Okay. Kepentingan mineral ialah dapat mengekalkan kesihatan badan. Ke. Okay. Terusnya contoh makanan bagi mineral yang mempunyai khasiat mineral yang pertama ialah ikan bilis. Terusnya ialah garam. Ke. Okay. Jadi ingat mineral ini dapat mengekalkan kesihatan badan. Dan contoh makanan ialah ikan bilis dan juga garam. Okey, yang seterusnya, kelas makanan yang kelima ialah vitamin. Okey, apa kepentingan vitamin terhadap kita? Jom kita lihat. Okey, kepentingan vitamin memastikan kesihatan tubuh badan. Okey, vitamin ini lebih kurang sama jugalah fungsi dia. Sama juga seperti mineral iaitu memastikan Kesihatan tubuh badan. Okey, baik. Seterusnya, contoh makanan bagi khasiat uh, yang mempunyai khasiat vitamin ialah yang pertama iaitu buah-buahan dan juga sayur-sayuran. Okey, jadi ingat vitamin ini dapat memberikan, memastikan kesihatan tubuh badan kita. Okay, contoh makanannya ialah buah-buahan dan juga sayur-sayuran. Seterusnya, kelas makanan yang keenam ialah pelawas. Okey, apa itu pelawas Ustaz? Okey, pelawas ini ialah untuk membantu mencegah sembelit dan memudahkan pencernaan. Okey, mesti ada di antara kamu yang tidak tahu apa itu sembelit. Okey, baik. Sembelit ini ialah satu penyakit, ha, penyakit yang membuatkan kita sukar untuk membuang air besar. Ha, jikalau kamu pernah rasa macam tu, rasa susah untuk membuang air besar, itu bermakna kamu mempunyai, ha, itu bermakna kamu tidak memakan makanan yang mempunyai pelawas. Jadi dekat sini maknanya kamu perlu makan makanan yang mempunyai pelawas untuk mencegah daripada penyakit sembelit dan juga memudahkan sistem pencernaan kamu. Ha, untuk membuang air besar. Okey. Kita tengok contoh makanan yang pertama untuk pelawas iaitu buah-buahan. Ha, sama juga seperti vitamin dan juga sayur-sayuran. Ha, jadi, untuk contoh makanan pelawas ni sama juga seperti vitamin. Ha, jadi untuk pelawas ni ia juga dapat membantu untuk mencegah sembelit dan juga memudahkan sistem pencernaan untuk diri kita. Okey, kelas makanan yang terakhir iaitu air. Apa itu air? Air ini penting untuk mengawal suhu badan. Okey, jadi apa yang kita boleh faham dekat sini? Apabila kita tidak minum air secara mencukupi, maka badan kita akan menjadi panas. Ha, jadi, itu boleh menyebabkan badan kita boleh berada di dalam keadaan yang berbahaya. Jadi, untuk mengelakkan ke, uh, badan kita berada dalam keadaan yang bahaya, kita perlu minum air. Okay, dan perlu kamu ingat bahawa sekurang-kurangnya ha, sekurang-kurangnya kita perlu minum sebanyak 8 8 gelas. Ha 8 gelas sehari untuk air ni. Hmm nampak dekat sini ustaz boleh ustaz buat. Ha sekurang-kurangnya minum sebanyak 8 gelas air untuk sehari. Okey dan juga dekat sini gambar ini ialah gambar jus. Ha jus ini ha, boleh kamu minum, cuma kamu perlu ingat bahawa Jus yang dibuat uh, daripada buah-buahan sahaja. Ha, tidak digalakkan untuk kamu minum jus yang diperbuat daripada cordial ataupun jus yang diperbuat daripada uh, air yang bergas. Okey, akhir sekali Ustaz nak. Uh, Ustaz nak memberikan tugasan kepada kamu. Okey, jadi uh, Ustaz nak kamu sila buat latihan. Dalam buku aktiviti pada muka surat 26 dan 27. Ha, jadi macam biasa apabila dah siap tugasan tersebut, kamu boleh hantar tugasan itu kepada ustaz. Okay, jadi ustaz rasa sampai di sini saja pembelajaran kita pada hari ini. Insya-Allah jumpa lagi di lain video akan datang. Bye bye. Assalamualaikum.